Salam sejahtera Malaysia. Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Sebelum kita mulakan, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen untuk penambahbaikan pada video-video yang akan datang. Setiap komen anda amatlah dihargai. Berita seterusnya hari ini. Halo, selamat petang. Kita teruskan berita terkini dipetik daripada sinarharian.com.my bertajuk SPRM gagal lucut hak wang 2.7 juta ringgit Malaysia milik UMNO Selangor. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM hari ini gagal dalam permohonannya untuk melucutkan hak wang berjumlah 2,738,525 ringgit dan 8 sen yang telah disita daripada Badan Perhubungan UMNO Negeri Selangor yang didakwa berkaitan skandal penyelewengan dana 1MDB Development Berhad 1MDB. Ini berikutan keputusan Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Muhammad Jamil Husin telah menolak permohonan pendakwa raya selaku pemohon terhadap badan politik itu sebagai responden. Dalam penghakimannya, Muhammad Jamil berkata mahkamah mendapati pemohon gagal membuktikan wang yang telah disita itu adalah hasil daripada aktiviti haram selain wang yang dikatakan diterima daripada bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak telah lama habis digunakan. Pihak pemohon juga tidak mencabar akaun-akaun dan pernyataan yang dikemukakan dalam affidavit responden. Mahkamah dapati permohonan gagal membuktikan bahawa wang yang disita adalah hasil daripada aktiviti haram. Oleh itu, permohonan pemohon ditolak, kata hakim itu. Sekian berita, selamat petang Malaysia, bye-bye.